buat perbuatan yang sama juga tadi, silakan. Sehingga kumpulan satu balik semula fail dia. Okey, bergerak sekarang. Cepat sikit. Masa saya bagi sekarang setengah minit sahaja. Bermula dari sekarang. Anda boleh cantas tambah maklumat yang ada. Bagi idea kamu, tak ada masalah. Sekiranya ada dalam kalangan kawan-kawan awak buat pembetulan menggunakan pen merah dan anda dapat jawapan itu tak betul, anda masih lagi boleh potong. Boleh potong, tak ada masalah. Okey, dah siap? Okey, sila ubah. Saya bagi awak 15 saat dari sekarang. Okey, anak-anak, pelajar-pelajar. Yo, pelajar, dengar sekejap. Okey, sekarang cuba tengok, benda tu dah balik semula pada kamu kan? Sekarang kamu berbincang dalam kumpulan awak, awak cuba tengok. Kekurangan daripada anda buat dengan kekuatan yang diberi penambahbaikan oleh kawan-kawan kamu tadi. Okey, tengok sama-sama. Okey, ketua bacakan. Yang lain dengar. Saya nak ketua bacakan. Bulan, iaitu bulan sabit berwarna kuning yang melambangkan agama Islam sebagai agama rasmi. Okey, agama Islam agama rasmi. Sekarang ni ada timbul polemik tau. Nak kata agama rasmi ke agama kebangsaan? Agama kebangsaan. Tapi dalam buku teks dah ada rasmi? Sebenarnya agama apa? Kebangsaan ke rasmi? Rasmi. Baik. Satu lagi tugas untuk anda. Pergi cari guru bahasa Melayu. Tanya dengan guru bahasa Melayu. Pada ketika bila kita boleh wujud rasmi? Bila kita gunakan kebangsaan? Bahasa rasmi kita atau bahasa kebangsaan kita? Agama rasmi atau agama kebangsaan? You tanya pada cikgu tu. Dan kemudian baru saya bagi keputusan pada awak. Saya nak awak pergi explore kat luar dulu. Cari dengan orang lain. Pergi dapatkan maklumat. Okey? Baik. Jadi memang bulan sabit ialah lambang untuk agama Islam. Ada soalan lain nak tanya? Ada pelajar-pelajar nak tanya? Cuba tengok bulan tu. Tengok bulan tu. Ada apa-apa nak tanya? Awak nak tanya? Ah, ya. Dia bagi jawapan, dia nak tanya. Okey, bagus. Oh, jadi kenapa bukan bulan ni? Bulan tu kan, dia tak nak bulan ni. Pasal dalam Islam, bulan sabit. Islam tu lambang je bulan sabit, kan? Okey, satu lagi tugasan untuk awak. Pergi jumpa ustaz. Tanya ustaz, mengapakah agama Islam menggunakan bulan sabit bukannya bulan? Ah, tanya. Faham? You boleh pergi tanya juga. Jangan takut nak tanya ustaz tau. You pergi tanya ustaz. Tanya dengan ustaz. Tapi tak payah bagi. Assalamualaikum ustaz. Dengan ini saya tak payah. Tanya. Ustaz, saya nak tanya maklumat. Boleh? Awak boleh pergi tanya. Jangan takut. You also, okay? Pergi tanya ustaz. Okay? Ustaz sekolah kita yang handsome semua. Okay. Kumpulan yang berikutnya silakan. Yang tema yang berikutnya. Tema apa? Ya, silakan salah seorang. Ha, 14 buah negeri. Apa motor dia? Bersekutu bertambah mutu. Okey, apa maksud bersekutu tambah mutu? Okey, kita dengar apa jawapan kumpulan kumpulan dua. Dengar. Yo. Dengar. Okey, silakan jawapan awak. Bersekutu tambah mutu ialah semangat kerjasama. Semangat kerjasama bersekutu, kan? Okey, jawapan tu betul. Tapi untuk jawapan yang saat itu, bagikan ayat penyambut. Bekerjasama untuk apa? Untuk memajukan negara. Bagi ayat sambut yang panjang ni. Biar nampakkan ayat itu betul-betul kukuh. Faham tak? Kukuh. Okey, ada kumpulan lain nak bagi jawapan, Mak? Apa yang dimaksudkan bersekutu bertambah butuh? Ya, silakan. Saya Malaysia bekerjasama bagi memajukan negara dan perpaduan kaum. Okey, bekerjasama untuk mengukuhkan perpaduan kaum agar kita hidup aman dan damai sentosa sehingga ke tercapainya matlamat 2020 kita akan menjadi sebuah negara yang maju. Okey, jelas. Okey, cukup banyak tu. Baik, sekarang ada soalan tak yang kamu nak tanya pada saya? Okey, oh ramainya nak tanya soalan. Kita bagi kumpulan ni dulu nak Okey, silakan. Ya, awak. Encikgu, KLCC boleh dijadikan lambang negara Malaysia? KLCC boleh tak dijadikan sebagai lambang negara kita? Sila bagi jawapan. Jawapan anda? Saya bagi, bincang sekejap. Saya bagi 10 saat. Kan setiap kali cikgu nak cakap, bagi 10 saat. Bincang. Bolehkah KLCC itu dijadikan sebagai lambang negara? Okey, cukup. Okey, pandangan kumpulan lain. Silakan. Kerana KLCC tu unik. Tak ada dekat-dekat. Kalau pelancong datang dekat Malaysia,
Dan akan tengok KLCC tu unik sebab tak ada kat negara dia orang. Okey, kumpulan lain. Ya, kumpulan sini. Tidak. Tidak. Kenapa? Kerana ia dibina oleh syarikat Petronas, bukan kerajaan. KLCC tu tidak boleh jadikan lambang negara, kan? Dia adalah satu binaan unik. Binaan unik yang tidak boleh dijadikan lambang negara kita. Lambang negara kita ialah seperti jata negara, bendera negara, lagu negaraku yang akan dinyanyikan oleh semua. Kalau negara kita dijajah, KLCC tetap ada di situ, betul tidak? Bendera kita wujud tak? Jata negara kita wujud tak? Lagu negara kita wujud tak? Yang itu semua akan gagal. Katakan negara A jajah negara kita. Apa akan berlaku pada negaraku kita? Negara A, ku. Apa akan berlaku pada jata negara kita? Kan jata negara A ku. Nampak tak? Isianlah. Tapi benda itu tetap ada di sana. Nampak tak? Jadi lambang negara ini lambang yang seperti yang saya beritahu pagi tadi, iaitu lambang ialah satu perkara yang membanggakan dan menunjukkan identiti kita sebagai rakyat negara tersebut. Negaraku, kita Malaysia. Orang lain tak akan nyanyi lagu negaraku. Hanya rakyat Malaysia akan nyanyi lagu negaraku. Nampak tak? Orang lain tidak akan kibarkan bendera Jalur Gemilang kecuali kita. Okey, jadi hari ini rumusnya anak-anak, kita dah tengok lambang negara ini ada tiga. Jata negara, bendera dan juga lagu kebangsaan. Tadi kita dah buat tentang jata negara. Kita dah tanya macam-macam perkara pada awak, jadi dah nampak apa cerita-cerita dia. Yeah? Jadi apa yang saya nak buat balik nanti, gunakan soalan nombor dua. Sila cari jawapan untuk bendera dan sila juga jawab soalan nombor tiga, iaitu huraikan kepentingan Jalur Gemilang kepada negara kita. Semuanya ada dalam buku teks dan tolong cari benda itu. Okey, jelas benda itu? Okey, baik. Sekarang, sila tutup buku awak. Saya nak awak tutup buku awak. Okey, tutup buku. Baik. Semua sekali bangun. Semua sekali bangun. Okey, saya akan tanya soalan. Soalan pertama saya. Mengapa warna kuning digunakan? Ya, silakan tuan. Ya, ha. Kenapa? Sebagai kedaulatan raja-raja dahulu. Kedaulatan raja-raja bukan dahulu. Raja-raja sampai sekarang kita ada raja. Okey, bagus nak. Duduk. Terima kasih. Soalan kedua saya. Apakah motor yang digunakan dalam jata negara? Ya. Bersekutu bertambahmu. Okey, apa maksud bersekutu bertambahmu tu? Silakan. Bekerjasama bagi mewujudkan negara yang maju dan mengukuhkan kemajuan. Bagus. Jawapan yang seterusnya. Duduk. Baik. Kenapa guna bulan sabit? Ya. Agama rasmi negara kita. Okey, terima kasih. Okey, duduk semua sekali. Okey, duduk semua sekali. Okey, jadi saya nampak awak dah boleh dapat benda ni kan? Okey, baik. Saya dah sediakan soalan untuk kamu dalam kertas edaran ini. Saya nak awak jawab soalan tersebut dan di bahagian belakang ni pun saya dah sediakan dua soalan, iaitu soalan kebat. Saya bunyikan soalan dia. Mengapakah semua negara di dunia mempunyai bendera? Apa sebab? Yang kedua soalan dia, adakah anda seorang rakyat yang patriotik? Buktikan. Jadi anda buat jawapan awak. Walaupun di situ saya bagi 4, carilah lebih. Okey? Pada pelajaran akan datang kita akan tengok benda ni. Dan sekiranya ada apa-apa isu yang awak nak tanya, sila catatkan untuk tanya pada saya. Okey? Saya rasa setakat itu daripada saya hari ini untuk kita nak tengok berkaitan dengan lambang-lambang negara. Nasihat cikgu satu saja. Kita sebagai rakyat Malaysia, kita kena hormati, sayangi, berani berkorban untuk negara kita. Kan, hormatilah lambang-lambang negara kita. Itu menunjukkan kita ini rakyat Malaysia yang patriotik. Okey? Okey, sekian terima kasih. Assalamualaikum. Dalam pembelajaran pada hari ini, kita dapat perhatikan bahawa saya telah menggunakan teknik cooperative learning atau pengajaran kooperatif. Yang mana dalam cooperative learning ini, saya menggunakan kaedah travelling file. Melalui dalam pembelajaran kooperatif ini, kita akan dapati bahawa pelajar dapat membuat pengulangan kajian itu sebanyak 7 kali. Apabila saya buat 5 kumpulan. Kumpulan kali pertama mereka dapat mendapatkan maklumat daripada buku teks. Kemudian maklumat tersebut akan dihantar kepada kumpulan yang kedua. Sementara itu mereka akan cuba mengedit kumpulan yang pertama. Jadi perkara ini akan berlaku pada 5 kumpulan. Akhirnya pada kali yang ketujuh itu akan sampai kepada kumpulan yang asal dan mereka telah dapat mengedit maklumat-maklumat tersebut sebanyak 7 kali. Maksudnya berlakunya pengulangan pembelajaran secara tidak langsung sebanyak 7 kali. Yang mana kalau kita buat satu demi satu, benda ini akan mengambil masa yang begitu panjang. Tapi dalam masa PNP menggunakan cooperative learning ini, saya dapat membuat satu situasi pengulangan kajian secara aktif sebanyak 7 kali dalam lingkungan waktu lebih kurang dalam 15 minit. Di samping itu juga, saya juga dapat menggalakkan pelajar-pelajar untuk bertanya soalan
soalan-soalan yang ditanya bukan hanya tumpu kepada soalan-soalan yang berfakta, tapi juga soalan-soalan yang berkaitan dengan KBKK. Jadi itu merupakan cooperative learning yang saya buat. Di samping itu juga, pelajar-pelajar ini telah memainkan pelbagai-pelbagai peranan. Pertama sekali, mereka sebagai pelajar, mereka mencari maklumat daripada buku teks. Itu yang pertama yang mereka lakukan. Yang keduanya, mereka menjadi editor. Apabila mereka mendapat file daripada kawan mereka, kumpulan yang sebelumnya, mereka melakukan editor. Mereka menyunting, menambah, mencantas maklumat-maklumat yang terdapat dalam file kumpulan yang lain. Jadi ini yang jadi di sini kita akan nampak bahawa pelajar-pelajar ini telah melakukan banyak peranan. Peranan mereka pertama tadi sebagai pelajar, yang kedua sebagai editor, dan yang ketiga itu sebagai seorang pemeriksa kertas dan juga sebagai seorang penasihat. Jadi inilah empat role yang dimainkan oleh pelajar secara tidak langsung. Dan ini juga akan menambahkan minat pelajar kerana sistem pedagogi ini tidak terikatkan pelajar dalam satu keadaan sahaja, iaitu guru dan murid. Tapi di sini apa yang kita nampak berlakunya interaksi antara guru dan murid, murid dan murid, murid dan guru. Dia berlaku dalam bentuk tiga segi. Jadi PNP itu akan berlaku dengan amat aktif. Dan yang keputusannya saya dari segi keputusan PNP saya pada hari ini, saya jelas saya nampak bahawa objektif pembelajaran saya tercapai apabila saya uji mereka dengan soalan, pelajar-pelajar saya dapat menjawab soalan itu dengan begitu berkesan. Seperti mana yang saya kehendaki, juga seperti mana saya menyediakan pelajar-pelajar tersebut untuk peperiksaan SPM yang mereka akan hadapi pada ujung tahun ini.